Ini bukan hanya sebuah berita, di sini ada encouragement, galakan dari Allah Subhanahu wa taala kepada pihak lelaki ataupun pihak perempuan supaya mereka berta'amul atau berinteraksi dan bermuamalah, bergaul dan melaksanakan ketetapan Allah ini, kerana setiap yang mereka lakukan diketahui dan dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian keduanya, tidak ada satu amalan pun melainkan Allah itu basir. Tidak hanya melihat, tapi Allah akan memberi jaza, balasan pada masing-masing mengikut niat dan amalannya. So dalam perceraian, jika mengikuti manhaj Rabbani ini, ternyata di situ ada peluang bagi muslim dan muslimah untuk mendapatkan reward pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang mukmin ini selalu dia mengambil peluang dalam apapun juga, dalam situasi apapun juga, ingin mendapatkan pahala pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam perceraian pun rupanya di situ ada peluang untuk mendapat reward pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Niatnya tadi ke atas niat dan amalannya. Dan Allah Subhanahu wa taala juga Maha mengetahui siapakah di antara kamu yang memaafkan. Okey, wa ya'lamu man 'afa. Dan Allah mengetahui siapakah di antara kamu yang berlaku ihsan. Maka hendaknya berfastabiqul khairat. Kedua belah pihak itu berlumba-lumba untuk melakukan ihsan itu. Dan Allah juga tahu siapa yang tidak berlaku ihsan. Nah, bagi orang mukmin ada satu galakan, disebut wa'dun, berita gembira dari Allah Subhanahu wa taala bahawa bagi mereka ada kebaikan pada sisi Allah. Pada waktu yang sama ayat ini ada wa'id, ada amaran, ada ancaman. Awas, siapa di antara kamu yang tidak berlaku ihsan, tidak memaafkan, mengikut emosi, maka Allah juga akan memberi jaza setimpal dengan niat dan amalan kamu. Jadi segala gerak-gerik dan perbuatan orang mukmin dan mukminah selalu mengikuti apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, maka layaklah mereka masuk dalam kelompok orang-orang muttaqun. Ayat ini ada targhib dan juga ada tarhib. Targhib maknanya galakkan, dan tarhib ancaman. Seorang mukmin selalu merelitkan, menghubung-kaitkan seluruh aktivitinya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan dia tahu Allah itu basir. Dalam pengetahuannya bahawa Allah itu basir, ditransformasikan hatta dalam ketika berlaku perceraian. Kita belajar sekejap. Kita belajar sifat 20. Antara lain Allah itu basir, kan? Basarun ada tak? Basarun, kalam Allah itu basir. Tapi hanya sekedar di mulut, tidak mempengaruhi tindak tanduk kita. Seolah-olah Allah itu tidak lihat, sehingga orang sekarang melakukan apa saja mengikut ISA, ikut suka aku. Dia ikut suka dia saja. Padahal segala yang kita lakukan itu dilihat, diperhatikan, direkod oleh Allah, dan pasti akan ada implikasinya di akhirat nanti.